Tak tahu, aku tak tahu. Macam kita dah tak tahu time kerajaan dulu ni.
Kenapa? Ni, kenapa awak tegur masa dia tengah jalan tu? Oh, boleh tu. Kenapa dia orang tu banyak kali? Tapi dia tak tahu tegur apa lagi. Dia tak sama lah. Jaga kelajuan. Jaga kelajuan eh? Jaga kelajuan. Okay lah, dah. Ya Allah, kenapa tu? Dia cerita ragak-ragak. Allah, yang kecil je lah. Ya Allah. Mau jaga belakang, cek.